boleh cok-cok parking. Mana boleh cok-cok parking? I don't cok. Pi. Tak boleh pi. Tepi tu langgar. Sejak bila boleh cok parking? I don't need kat sini lah. You kenapa? Mana boleh parking you berdiri kat sini nak cok parking? Alright. Yeah, nice. Teruknya. Berdiri untuk cok parking. Kita nak tempat parking.